Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami akan membentangkan mengenai media prima berhad subjek EFT 3093 keusahawanan korporat. Ini adalah nama ahli kumpulan kami, Syarifah Nabilah binti Salman, Siti Maisarah binti Muhammad Khalid, Nur Izani binti Cik Mak Zin, Khadijah binti Zinal Abidin alias Jamaluddin, Siti Nur Aisyah binti PI, dan Nurul Asmiatina binti Idris. Saya Syarifah Nabilah binti Salman, nomor kad matrik C19E0805. Saya akan membentangkan mengenai pengenalan media prima. Media prima ditubuhkan pada tahun 2003. Media prima berhad telah disenaraikan di papan utama Bursa Malaysia dan kini turut mengekalkan kedudukan nombor 1 untuk semua penonton televisyen melalui 4 saluran, TV3, 8TV, NTV7 dan TV9. Media prima juga merupakan salah satu perintis dalam portal streaming video di Malaysia yang popular. Media prima juga merupakan pemilik The New Straits Times Press Malaysia Berhad, di mana ia merupakan penerbit terbesar di Malaysia, antaranya New Straits Times, Berita Harian dan Harian Metro. Media prima juga berada di tangga ketiga di Malaysia, iaitu di belakang Google dan Facebook di dalam dunia digital. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini saya akan menerangkan sebesar sedikit berkaitan latar belakang Tan Sri Sheikh Mohtar Al-Buhari. Usahawan Bumiputera dan pemilik saham terbesar media prima, iaitu nama sebenar beliau Tan Sri Sheikh Mohtar Shah bin Said Noor Al-Buhari. Beliau dilahirkan di Alustar Kedah pada tahun 1951. Keluarga beliau berasal dari negara Yaman, iaitu di daerah Hadramaut. Beliau bukanlah golongan yang berpendidikan tinggi, tetapi beliau kaya dengan ilmu dan pengalaman jatuh bangun dalam mencuburi bidang perniagaan pada usia yang muda sehingga beliau bergelar jutawan dermawan pada hari ini. Beliau memiliki cabang perniagaan yang terdiri daripada penubuhan syarikat Shah, penubuhan syarikat-syarikat lain, pergudangan, pengkapalan, pelibatan dalam projek pensertaan dan sebagainya. Beliau menubuhkan Yayasan Al-Buhari, iaitu satu badan kebajikan. Badan kebajikan ini mementingkan dua aspek yang penting, iaitu yang pertama melibatkan kerja-kerja kebajikan dan yang kedua penyaluran, menguruskan penyaluran dana daripada setiap syarikat yang berkepentingan membabitkan Tan Sri Sheikh Mohtar Al-Buhari. Saya Nur Izani binti Cik Mak Zin, C19E0507. Hari ini saya akan membentangkan tentang latar belakang syarikat media prima. Visi syarikat media prima adalah menjadi syarikat kandungan dan perdagangan digital yang pertama terkemuka. Manakala untuk misi adalah untuk memperkaya kehidupan dengan memberi maklumat, menghiburan dan terlibat di dalam semua media. Ahli lembaga pengarah terdiri daripada Datuk Syed Hussein sebagai pengerusi, Datuk Iskandar sebagai ketua pengarah eksekutif, Lydia N. Abraham sebagai pengerusi jawatankuasa pengurusan risiko, Raja Datuk Zahra Tuan sebagai pengarah bebas bukan eksekutif kanan media prima, Muhammad Rashid sebagai pengarah bebas bukan eksekutif media, Haisham sebagai pengarah bebas bukan eksekutif media prima, Muhammad sebagai pengarah urusan bukan eksekutif bukan bebas. Usaha sama syarikat media prima berhad adalah terdiri daripada Wowshop, YouTube, AKE, WeTV, UVU, iFlix dan Dailymotion. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khadijah binti Zainal Abidin alias Jamaluddin, nombor matrik C19B0159. Saya akan membentangkan bahagian saya, iaitu sistem syarikat dan seni bina media prima berhad. Pertama sekali adalah carta organisasi media prima berhad. Dalam organisasi ini ada ketua kumpulan, kumpulan pengarah pengurusan, iaitu lembaga pengarah media prima. Yang di bawahnya adalah kumpulan pengurusan risiko dan juga kumpulan tadbir urus korporat yang dikenali oleh kumpulan pengurus besar. Di bawahnya pula adalah anak-anak syarikat, iaitu Media Prima Television Networks, Permut Studio, Ripple, New Straits Times Press or News Editorial, Printout Sendirian Berhad, Big 3, Media Prima Digital or Rift Asia Holdings dan juga Media Prima Omnia. Setiap anak syarikat dikendali oleh Ketua Pegawai Eksekutif.
Seterusnya ialah kumpulan kewangan, kumpulan sumber manusia, kumpulan komunikasi korporat dan pengurusan pemegang berkepentingan, harta peraturan dan harta intelek, kumpulan perkhidmatan yang di bawahnya pula adalah kumpulan undang-undang, kumpulan teknologi maklumat dan juga perkhidmatan admin tengah. Setiap ini juga dikendali oleh kumpulan pengurus besar. Seterusnya ialah perkembangan budaya dalam media Prima Berhad. Media Prima Berhad telah mewujudkan program Meals on Wheels, menganjurkan majlis rumah terbuka setiap tahun, festival subsidi, town hall session, majlis perpisahan sepenuh peletakan jawatan pekerja dan menganjurkan program Let's Coffee. Seterusnya ialah intensiti keusahawanan dalam Media Prima Berhad. Untuk para pelanggan dan persaingan, Media Prima Berhad berkongsi maklumat yang sama dalam sebuah organisasi dengan memberikan para pelanggan pengalaman yang bernilai dalam masyarakat. Seterusnya untuk pemegang saham dan pelabur, Media Prima Berhad bertanggungjawab dalam menyampaikan nilai ekonomi kepada penyedia modal dengan menyampaikan prestasi kewangan yang kukuh serta turut melibatkan diri bersama mereka. Kemudian untuk kumpulan minat, Media Prima Berhad mewujudkan pandangan dari kumpulan minat ketika mempertimbangkan impak kepada operasi syarikat dalam masyarakat. Untuk rakan sebaya industri, Media Prima terus membuat yang terbaik dengan berkongsi pendapat serta memberi inspirasi dalam perubahan yang positif. Untuk rakan kongsi, hubungan dengan pembekal diatur oleh pembekal Media Prima Berhad menggunakan garis panduan yang selari dengan standard etika antarabangsa. Untuk masyarakat dan orang awam, Media Prima Berhad berusaha untuk menjadi rakan kongsi yang terbaik dan memberikan daya positif dalam masyarakat tempatan. Untuk pekerja, Media Prima Berhad menganggap pekerja sebagai kunci kepada budaya dorongan inovasi. Akhir sekali ialah untuk pihak berkuasa pengawal seliaan. Media Prima Berhad menubuhkan pemerintahan yang mampan untuk mengurus risiko, memastikan pematuhan serta beroperasi dengan penuh integriti pada setiap masa. Seterusnya ialah jenis-jenis inovasi dalam organisasi Media Prima Berhad. Media Prima Berhad telah menggunakan pengiklanan digital, layar hijau sebagai latar belakang sesetengah rancangan dan aplikasi mudah alih serta penerbitan digital dalam gadget iOS dan Android. Kemudian kekerapan inovasi dalam Media Prima Berhad. Media Prima Berhad melancarkan platform digital di mana ia memudahkan penonton untuk membeli barangan dengan menggunakan perkhidmatan pesanan melalui panggilan dan aplikasi mudah alih. Seterusnya, mereka menawarkan perundingan digital holistik yang merangkumi penyelesaian kreatif, perkhidmatan platform yang berkepelbagaian, kepakaran e-dagang dan juga terlibat dalam pembangunan dan inkubasi aplikasi mudah alih dan permainan. Mereka juga menawarkan platform digital tonton yang merupakan portal video nombor satu di Malaysia secara percuma. Seterusnya, teori kepimpinan dan praktikal organisasi Media Prima Berhad. Pemimpin ialah seorang yang diiktiraf oleh seorang atau lebih daripada seorang di mana pemimpin tersebut mempunyai pengaruh dan kuasa serta dikenali sebagai seorang yang berwibawa. Seorang pemimpin keusahawanan perlu memiliki sifat-sifat keusahawanan yang tersendiri di mana mereka memiliki banyak ciri-ciri sebagai seorang usahawan. Sebagai contoh, Datuk Kamal Khalid yang pernah memegang jawatan dalam kumpulan pengurus besar dalam Media Prima Berhad. Beliau menunjukkan dedikasi yang sangat tinggi sepanjang memimpin syarikat dalam tempoh yang sangat mencabar dalam sejarah Media Prima Berhad. Akhir sekali ialah, adakah organisasi ini memupuk entrepreneurship? Entrepreneurship merupakan sistem yang membolehkan pekerja bertindak sebagai pengusaha dalam sesebuah syarikat atau organisasi lain. Media Prima Berhad memupuk entrepreneurship di mana syarikat ini memiliki banyak cabang atau anak syarikat yang dikendalikan oleh ketua pegawai eksekutif yang berlainan. Sekian itu sahaja daripada saya. Nama saya Siti Malaysia binti PI. Nomor matrik C19A0759. Saya akan menerangkan
mengenai pelaksanaan strategi media prima. Yang pertama, perkembangan dan pelaksanaan strategi pengambilan risiko. Strategi yang dilakukan oleh Media Prima Berhad untuk memperkenalkan lebih banyak perkhidmatan berbentuk perniagaan kepada pengguna adalah tepat. Yang kedua, pelan perniagaan. Media Prima juga mempunyai pelan perniagaan. Yang ketiga, strategi berkaitan pemasaran. Media Prima mengambil langkah untuk memberi tumpuan pemasaran kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS. Mereka, Media Prima Berhad juga ingin merealisasikan rancangan kumpulan sebagai syarikat kandungan digital media pertama di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Asmatina binti Idris. Nomor kad matrik C19A0638. Pada hari ini, saya akan membentangkan bahagian saya, iaitu kesimpulan. Media Prima Berhad ialah konglet media dan hiburan bersepadu Malaysia yang beribu pejabat terdapat di bandar utama, yang merupakan konglet media dan hiburan dan terbesar di Malaysia dari segi pendapatan, pendapatan operasi, pendapatan bersih, aset, equity, pemodalan pasaran dan bilangan pekerja. Syarikat ini tersenarai di antara papan bursa Malaysia dan kini memiliki 100 kepentingan equity dalam TV3, NTV, TV9 dan juga Wowshop. Media Prima Berhad ini mengukuhkan lagi kedudukan sebagai syarikat media digital tempatan terbesar di Malaysia apabila memetrik kerjasama dengan platform video popular dari Perancis iaitu Dailymotion. Akhir sekali, Media Prima Digital MPD dan MCL Multimedia Sdn Berhad telah bekerjasama bagi melebarkan dan menawarkan lebih kandungan dan perkhidmatan pengiklanan digital untuk kedua-dua syarikat media ini. Kerjasama strategik ini dapat menyaksikan capaian akses kandungan dan pengiklanan paling luas di arena digital dan negara hasil gabungan dua syarikat iaitu Syarikat Gergaji Malaysia, Gergasi Malaysia Digital. Sekian, terima kasih.